Siapa kejar aku ni? Lagi sekali. Banyak telefon lah kau ada. Kau telefon semua keluar pada poket kau. Ke kau Doraemon? Alamak, jalan mati. Please jangan apa-apakan saya. Kau lah orang lain. Kau kawan saya. Kau kawan saya ramai lonely. Lagipun saya sudah berpunya. Terima kasih sebab tolong saya. No problem. By the way, selalu ke ada masalah ni? Selalu sangat dah. Sampai saya dah rasa annoying lah. Masalah tu saya boleh tolong selesaikan. Tapi annoying tu kamu lah. Ha? Annoying tu saya? Kau boleh download sekarang apps ni. Get Contact. Apps ni dia ada spam call protection. Yang melindungi telefon kita daripada panggilan-panggilan yang kita tak ketahui siapa pemanggilnya. Dan juga kita boleh check number telefon tu di save dengan nama-nama apa. Wah, macam nice juga. Kan? Okey, tu je. Saya ada ramai orang-orang lain yang ada masalah yang sama yang saya nak kena pergi promote apps ni kat dia orang. Ciao. Datang sini tiba-tiba semata-mata nak buat iklan je. Bagusnya. Hai, saya kumpulkan.